Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat Parlimen Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua kerana telah memberikan sekali lagi peluang pada saya untuk meneruskan ucapan yang telah saya mulakan sekejap tadi untuk menandakan ataupun menunjukkan sokongan saya kepada ucapan yang telah diberikan dan juga usul yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Marang pada sebelah pagi tadi. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, sekejap tadi kita telah mendengar suatu ucapan dan juga kupasan kepada usul bagi cadangan meminda Akta 355 yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Marang sebagai pembawa usul, yang pada hemat dan juga pada pandangan saya satu ucapan yang cukup baik, yang cukup terang dan cukup jelas dalam memberikan erti dan juga penerangan mengenai hasrat yang hendak dibawa oleh usul yang tersebut. Oleh sebab itu, saya sebagai pembahas ketika ini memohon daripada rakan-rakan ahli-ahli Yang Berhormat sekalian supaya kita dapat mengadakan atau mewujudkan satu suasana perbincangan yang sehat, perbincangan yang profesional dan tidak ada yang emosional, kerana kita adalah orang-orang yang dapat membuktikan kematangan kita sebagai ahli-ahli parlimen, saya rasa, dan ianya menjadi tontonan di seluruh negara. Malahan saya mendapat satu WhatsApp daripada seorang rakan saya yang berada di Jerman sekarang ini yang mengikuti apa yang berlaku di dalam parlimen kita ini. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, dalam hal ini saya ingin menyatakan dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa saya bukanlah orang yang paling arif ataupun orang yang paling bijak dalam memperkatakan mengenai isu yang kita bincangkan pada hari ini. Cuma sekadar kita dapat mengemukakan pandangan-pandangan dari sudut pemikiran pihak kami, khususnya daripada Parti Islam Semalaysia PAS, dan saya dengan rendah diri memohon kepada semua pihak di dalam masyarakat kita yang sebelum ini rasanya telah membuat satu early judgement ataupun satu keputusan yang awal mengenai cadangan pindaan ini. Sebagai contohnya, Yang Berhormat Datuk Tan Sri Yang di-Pertua, di atas meja kita ahli-ahli Yang Berhormat Dewan Rakyat pada hari ini terdapat dua helaian, satu joint press statement yang telah dibuat oleh civil society yang bertarikh 5 hari bulan 4, yang bertajuk MPs urge to be present and vote against RUU 355 is fast track. Ini adalah satu joint statement yang telah dibuat oleh 67 NGOs daripada saya kira seluruh negara, daripada pelbagai kaum, pelbagai agama, yang mendesak supaya RUU cadangan meminda Akta 355 ini ditolak terus. Saya berpandangan bahawa adalah cukup baik ramai NGO-NGO yang berminat, yang concern, yang merasakan perlu mereka mengetahui mengenai RUU 355 ini. Tetapi adalah lebih baik kalau sekiranya rakan-rakan kita di kalangan NGO ini mendengar dulu penjelasan dan juga perbahasan, dan semua pihak yang mewakili NGO-NGO rakyat kita di luar, sama ada daripada ahli parlimen Islam ataupun bukan Islam, saya kira akan diberikan peluang yang sebaiknya untuk membahaskan usul ini. Saya ingin menyebutkan bahawa kami sebagai orang Islam, kita diajar di dalam Al-Quran supaya kita berlapang dada apabila kita mengadakan perbincangan. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, hatu burhanakum in kuntum sadikin. Bawalah pandangan dan juga hujah-hujah kamu apabila kamu berbahas dalam satu-satu isu, jika sekiranya kamu merasakan kamu adalah orang yang benar dalam hal itu. Jadi inilah harapan kita dalam kita membahaskan usul yang dibawa oleh Yang Berhormat Marang. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua,
Usul yang ada di hadapan kita sekarang ini adalah satu usul khusus yang melibatkan satu institusi kehakiman ataupun keadilan yang ada di dalam negara kita ini, iaitu Mahkamah Syariah. Atas dasar itu, saya berpandangan bahawa apabila hal ehwal mengenai kuasa Mahkamah Syariah ingin kita bincangkan di sini, saya kira adalah lebih elok saya mengambil sedikit masa di hadapan ahli-ahli yang berhormat, yang budiman sekalian, untuk kita mendengar ataupun meneliti sedikit mengenai sejarah ringkas Mahkamah Syariah dan juga perundangan Islam di Malaysia itu sendiri. Secara ringkasnya, Yang Berhormat Tan Sri Dipertua, Mahkamah Syariah di negara kita, asalnya tanah Melayu, kemudian menjadi Melaya, kemudian sekarang ini menjadi Malaysia. Institusi Mahkamah Syariah itu sendiri, mengikut sejarahnya, telah wujud, established seiring dengan kedatangan dan juga penerimaan Islam sebagai agama bagi penduduk-penduduk majoriti dalam negara ini. Kalau kita melihat Islam yang berkembang pesat hari ini dan dianuti oleh majoriti rakyat Malaysia ini, asalnya dibawa oleh orang luar, oleh para pedagang dan juga pendakwah daripada Arab Parsi, daripada India dan juga daripada China sendiri. Inilah asal-usul kemasukan, pengembangan dan juga Islam itu sendiri diterima oleh masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita ini. Dari segi sejarah juga, Yang Berhormat Tan Sri Speaker, Parameswara, ini kita baca dalam sejarah, seorang raja yang memerintah Kesultanan Melaka, iaitu satu kesultanan pada masa itu, asalnya beragama Hindu, tetapi akibat daripada penerimaannya terhadap agama Islam, dan dia juga berkahwin dengan putri Raja Pasai, yang mana negeri Pasai itu negeri yang diperintah oleh Raja Islam. Dia menganut Islam pada tahun 1409 menggunakan nama Sultan Megat Iskandar Shah. Kemudiannya raja ini telah memerintah suatu kesultanan yang besar yang meliputi seluruh tanah Melayu dan sebahagian daripada Pulau Sumatera. Itulah maksudnya Kesultanan Melaka. Seluruh tanah Melayu, sebahagian Pulau Sumatera yang termasuk di dalamnya negeri Indragiri, Kampar, Riau dan juga Lingga. Jadi ini Kesultanan Melaka, bukan hanya negeri Melaka yang sekarang ini timbul pula Sultan Melaka, bukan itu. Ini Kesultanan Melaka, the Melaka Sultanate. Jadi Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua, apabila wujudnya satu kerajaan yang mana ketua kerajaannya beragama Islam dan wujudnya pula satu sistem kehakiman pada masa itu, maka di sinilah bermulanya wujud satu institusi keadilan atau mahkamah yang dipanggil Mahkamah Balai. Mahkamah Balai ini menggunakan sumber daripada hukum syarak, sama ada dari segi keterangan atau evidence-nya, dari segi hukuman dan dari segi prosedurnya, dan Mahkamah Balai inilah yang dinamakan Mahkamah Syariah. Mereka menggunakan hukum-hukum ataupun undang-undang Islam, antaranya hukum Kanun Melaka dan juga undang-undang Laut Melaka pada masa itu. Baik, Yang Berhormat Yang Dipertua, Mahkamah Syariah wujud dalam kurun seawal kurun ke-13 dan juga kurun ke-14. Sehinggalah apabila negara kita ini atau negeri kita ini telah dijajah oleh penjajah-penjajah Portugis 1511, Belanda 1641 dan bermula dengan Inggeris di Pulau Pinang 1786 dan juga di tempat-tempat lain 1824. Di peringkat awal pemerintahan oleh penjajah-penjajah luar ini, institusi Mahkamah Syariah tidak terjejas langsung. Malahan diteruskan berada di dalam masyarakat dan diterima sebagai satu sistem kehakiman dan juga undang-undang yang diterima untuk semua masyarakat, sama ada Islam dan juga bukan Islam. Namun demikian, menjelang tahun 1920 dengan campur tangan daripada pemerintah British pada masa itu, ianya telah berlaku campur tangan dalam pentadbiran kehakiman di tanah Melayu, sehingga British mewujudkan dua sistem kehakiman, mewujudkan dua sistem mahkamah, satunya mahkamah adat
yang mana hakimnya adalah daripada hakim Inggeris dan satu lagi mahkamah syariah. Inilah asalnya wujud dua mahkamah. Walaupun demikian, Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, di dalam jurnal perundangan terdapat banyak kes-kes yang telah diputuskan oleh mahkamah British sendiri yang telah memberikan satu recognition ataupun satu pengiktirafan kepada undang-undang Islam. Saya ingin petik satu kes, iaitu kes Ramah melawan Latun. Ini sebagai contohnya, dua orang wanita telah membawa kes mereka ke Mahkamah Rayuan British, Mahkamah Rayuan Negeri-Negeri Bersekutu Selangor, Rayuan Sivil Bilangan 7 tahun 1927. Tiga orang hakim Inggeris telah menjadi hakim dalam kes ini, dan dua orang hakim iaitu Hakim Acton dan Hakim Thorne dalam penghakiman yang telah menyatakan dalam kes Ramah bin Latun ini bahawa undang-undang Islam bukanlah undang-undang asing di dalam negara ini, kata hakim ini. Bahkan ianya adalah undang-undang negeri ini, law of the land. Oleh sebab itu, undang-undang Islam perlu diberikan pengiktirafan oleh mahkamah. Itu kata dua hakim British di dalam Mahkamah Rayuan British yang melibatkan orang Islam di negeri Selangor. Yang Berhormat Tan Sri, sehubungan lanjutan daripada itu juga, apabila ada banyak perundangan yang telah diwujudkan oleh British, umpamanya Court's Ordinance 1948 dan juga Akta Mahkamah Rendah 1948, Mahkamah Syariah yang pada asalnya merupakan mahkamah di peringkat nasional telah diturunkan grade-nya menjadi mahkamah di peringkat negeri saja. Inilah permulaan bagaimana Mahkamah Syariah ini telah di downgrade oleh Inggeris sehinggalah ianya menjadi setengah-setengah pihak menganggap sebagai second class courts atau mahkamah kelas yang kedua. Sedangkan asalnya saya sebutkan tadi, mahkamah balai atau mahkamah syariah merupakan the one and only, dengan izin, mahkamah yang ada di dalam masyarakat di dalam negara kita ini. Baik, Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, itu kisah lama. Apabila kita merdeka, bagaimana yang semua kita maklum, sebelum merdeka, kerajaan British telah menubuhkan satu suruhanjaya, that is Reed Commission, yang mana diketuai oleh Lord Reed pada tahun 1956 dalam usaha untuk memberikan kemerdekaan kepada negara kita. Suruhanjaya ini telah membuat satu draft perlembagaan kepada negara Tanah Melayu pada masa itu, dan ianya telah diluluskan oleh British Parliament pada bulan Jun 1957. Kemudian dia dibawa ke Parlimen Tanah Melayu, telah diluluskan pada 15/8 tahun 1957, dikuatkuasakan sempena pada hari kemerdekaan 31 hari bulan Ogos tahun 1957. Ini asal usul perlembagaan negara, ya, perlembagaan persekutuan yang ada yang digunakan oleh seluruh kita di negara ini pada masa ini. Saya ingin terus kepada topik yang kita bincangkan pada hari ini berdasarkan perlembagaan. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, kita semua maklum, saya yakin rakan-rakan saya, ahli-ahli yang berhormat, semua maklum mengenai satu peruntukan yang cukup penting yang ada di dalam perlembagaan persekutuan kita, iaitu yang dibuat berdasarkan perkara 74 dan perkara 77, di mana perlembagaan ini telah mewujudkan jadual-jadual, yang mana jadual atau schedule yang diwujudkan oleh perlembagaan ini adalah jadual ke-9, 9 schedule, yang mana di dalam jadual ke-9 senarai perundangan ini dia bahagikan kepada 3 senarai sebagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat Maran tadi. Senarai 1 adalah senarai persekutuan, senarai 2 senarai negeri, dan senarai 3 adalah senarai bersama. Yang berkaitan dengan isu yang kita bincangkan pada hari ini, Yang Berhormat Tan Sri Speaker, adalah senarai 2, iaitu yang berkaitan dengan senarai negeri. Walaupun yang kita bincang ini adalah undang-undang persekutuan, tapi disebutkan dengan jelas dalam senarai negeri.
Butiran satu senarai negeri di dalam jadual ke-9 adalah satu peruntukan dalam perlembagaan yang menerangkan bidang kuasa negeri-negeri yang ada di Malaysia ini yang berkaitan dengan hal ehwal agama Islam dan juga penganut agama Islam termasuk institusi Mahkamah Syariah. Kalau saya diizinkan baca sepintas lalu sepotong ini, butiran satu. Hukum syarak dan undang-undang diri dan keluarga bagi orang-orang yang menganut agama Islam termasuklah hukum syarak yang berhubung dengan mewarisi harta, wasiat dan sebagainya dan terusnya, saya rasa tak perlu bacakan. Yang saya nak tekankan di sini ialah senarai dua butiran satu ini mengenai undang-undang syariah dan juga undang-undang diri, personal law, dan juga undang-undang keluarga bagi orang-orang yang menganut agama Islam. Jadi dalam butiran ini seterusnya dikatakan bahawa bidang kuasa negeri ini adalah untuk mengadakan dan menghukum kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh orang-orang yang menganut agama Islam terhadap rukun Islam. Orang yang menganut agama Islam saja terhadap rukun-rukun Islam dan juga mengenai perkara yang berkaitan dengan Mahkamah Syariah, dikatakan keanggotaan, penyusunan dan acara bagi Mahkamah-Mahkamah Syariah yang akan mempunyai bidang kuasa hanya ke atas orang yang menganut agama Islam saja. Tiga perkara ditekankan di sini. Satunya hukum syarak mengenai orang yang menganut Islam. Yang kedua, mengadakan undang-undang mengenai kesalahan jenayah syariah yang dilakukan oleh orang Islam. Dan yang ketiganya, Mahkamah Syariah, ini jelas disebut dalam perlembagaan, yang akan mempunyai bidang kuasa hanya ke atas orang yang menganut agama Islam saja. Disebut expressly secara tersurat di sini hanya untuk orang Islam. Tetapi sebahagian di bawahnya disebut berkaitan dengan Akta 355 ini, walaupun Mahkamah Syariah ini diwujudkan oleh kerajaan negeri untuk digunakan terhadap orang Islam di negeri tersebut, tetapi Mahkamah Syariah negeri ini tidak mempunyai bidang kuasa mengenai kesalahan-kesalahan kecuali setakat yang diberikan oleh Undang-Undang Persekutuan. Ini jelas di dalam jadual ke-9 senarai 2 butiran 1. Jelas di sini. Jadi yang saya nak kaitkan ialah Mahkamah Syariah terpakai hanya ke atas orang Islam saja. Yang kedua, Mahkamah Syariah terhad kepada perkara-perkara yang disebut di dalam butiran satu saja di dalam senarai dua. Maknanya tidak termasuk di dalam kes-kes yang disebut di dalam senarai persekutuan. Yang ketiga, Mahkamah Syariah adalah tertakluk dan mengikut had hukuman maksimum yang ditetapkan oleh satu undang-undang persekutuan. Dengan kata lain, dia boleh buat mahkamah, dia boleh isi hakim di situ, boleh isi kaki tangan, tetapi kuasanya mesti datang daripada persekutuan. Jadi di sinilah, Ya Muhammad Tan Sri Yang Dipertua, wujudnya Akta 355. Akta 355, ramai yang mengatakan bahawa tidak mengikut perlembagaan. It's unconstitutional. Saya nak jelaskan di sini bahawa berdasarkan perlembagaan persekutuan, the supreme law of the country, ya, perlembagaan ini, jadual 9 senarai 2 butiran 1 undang-undang mengenai kuasa Mahkamah Syariah perlu dibuat oleh parlimen, dan itulah wujudnya Akta 355. Jadi dengan kata lain, saya nak menghujahkan bahawa Akta 355 adalah satu undang-undang yang dibuat oleh parlimen berdasarkan punca kuasanya adalah jadual ke-9 senarai 2 butiran 1. Ya Muhammad Tan Sri Yang Dipertua, berdasarkan kepada peruntukan perlembagaan inilah, maka Akta 355 telah diwujudkan oleh Parlimen Malaysia pada 3 hari bulan 3 tahun 1965 dengan tujuan untuk, sebagaimana ditentukan oleh perlembagaan, Akta 355 ini bertujuan untuk memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah di negeri-negeri dalam kes-kes jenayah syariah. Bukan kes sivil, kes jenayah syariah. Inilah undang-undangnya.
Dan sebagai seorang peguam, saya mungkin boleh sedikit membuat perumpamaan mengenai mahkamah-mahkamah sivil yang ada dalam negara kita ini. Yang pertamanya, saya nak sebut mahkamah sivil, mahkamah rendah di dalam negara kita ini, iaitu mahkamah session dan mahkamah magistrat, dia ada akta yang memberi kuasa kepada mahkamah session dan magistrat, iaitu yang disebut akta mahkamah akta mahkamah rendah 1948 ataupun Subordinate Court Act 1948. Akta ini memberi kuasa kepada mahkamah session di dalam section 64. Akta ini juga memberikan kuasa kepada mahkamah magistrat di dalam section 87. Ini undang-undang yang beri kuasa kepada mahkamah sivil. Yang kedua, untuk mahkamah tinggi, mahkamah rayuan, mahkamah persekutuan yang juga mahkamah sivil, ada juga undang-undang yang memberi kuasa kepada mahkamah ini. Section 222 kepada mahkamah tinggi, section 60 kuasa kepada mahkamah rayuan, section 92 kepada mahkamah persekutuan. Jadi kalau mahkamah sivil ada undang-undang yang beri kuasa kepada dia, maka Akta 355 lah undang-undang federal yang beri kuasa kepada mahkamah syariah. Jadi tidak ada benda yang pelik. Mahkamah syariah untuk orang Islam ini, mahkamah sivil undang-undangnya dua, mahkamah syariah undang-undangnya satu saja, iaitu Akta 355, Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah tahun 1965. Mana jelas, tidak perlu satu pertikaian di kalangan pimpinan masyarakat maupun kita ahli-ahli parlimen untuk kita persoal apa ini Akta 355, hantu ke apa, sebab semua orang takut Akta 355. Jadi kalau kita tidak tahu apa itu 355 tapi kita takut kepada 355 sampai macam-macam ugutan, saman dan sebagainya, saya kira seolah-olah kita ni takut hantu lah. Kita takut tapi kita tidak tahu apa itu hantu dan bagaimana rupanya. Tan Sri, terima kasih Tan Sri yang dipertua. Terima kasih Kota Baru. Saya mengamati sebentar tadi ucapan yang telah pun dikemukakan. Jika sekiranya kita telah jelas bahawa pada konteks perlembagaan ataupun juga syariat Islam itu sendiri, bahawa pelaksanaan Islam dan syariatnya ini sebenarnya tidak melibatkan apalagi memaksa non-Muslim untuk menerima pakai hukuman yang telah pun ditetapkan oleh syarak, termasuk juga undang-undang yang telah dimaktubkan di bawah Akta 355 ini. Maka daripada situ, setujukah kalau saya sebut bahawa tiadalah kewajaran rasa bimbang dan juga rasa curiga daripada mana-mana pihak, termasuklah non-Muslim, terhadap pindaan Akta 355 yang sedang dikemukakan ini. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya Temeluh. Saya amat bersetuju dengan pandangan beliau dan mohon dimasukkan sebagai sebahagian daripada ucapan saya. Terima kasih. Yang Mohd Tan Sri Petua, saya nak teruskan kepada sedikit kronologi Akta 355 ini. Kita tahu bahawa 355 ini telah dibawa oleh pihak kerajaan. Kerajaan yang memerintah pada masa itu telah membawa satu bil yang dibawa oleh kerajaan untuk mewujudkan Akta 355. Berdasarkan kepada Hansard, saya ada compilation Hansard, persidangan yang dilakukan pada 3 hari bulan 3 tahun 1965. Akta 355 pada masa itu telah dibawa ataupun dicadangkan oleh seorang ahli parlimen, iaitu Yang Berhormat Encik Abdul Rahman bin Yaakob ataupun selepas itu bernama Tun Abdul Rahman Yaakob, seorang ahli parlimen daripada Sarawak. Masa itu dia tak ada bahagian, hanya Sarawak. Jadi rakan-rakan saya daripada Sarawak patut berbangga, Akta 355 dibawa oleh orang Sarawak. Orang Sarawak eh? Dan ini adalah dia membuat satu jasa yang besar kepada mahkamah syariah. Kemudian disokong oleh seorang ahli parlimen Yang Berhormat Haji Abdul Hamid Khan bin Syaukat Ali Khan daripada Batang Padang. Dan rang undang-undang ini Yang Berhormat Tan Sri telah dibahaskan oleh 6 orang ahli parlimen yang kesemuanya adalah ahli parlimen Islam yang membahaskan.
Yang Berhormat Marang pernah sebut dalam ucapan beliau sejak tadi dan juga sebelum ini bahawa pada masa Parlimen membahaskan rang undang-undang 355 ini, ramai tokoh-tokoh yang terkenal establish di kalangan ahli parlimen bukan Islam berada di dalam Parlimen Tanah Melayu pada masa itu atau Melaya pada masa itu, antaranya Yang Berhormat Lee Kuan Yew, ahli parlimen Singapura, ada dalam parlimen. Yang boleh saya sebut lagi, Dr. Tan Chee Koon, ahli parlimen Batu, ada dalam parlimen pada masa itu, anaknya ada di sini, Wangsa Maju. Kemudian Dr. Lim Chong Yew, ahli parlimen daripada Tanjung, CV Devon Nair daripada Bangsa, dan juga Encik Muhammad Khair Johari daripada Kedah Utara, Kedah Tengah. Okey rakyat. Inilah orang-orang tokoh-tokoh. Saya nak sebutnya Tan Sri bahawa betapa pada masa itu kita ahli-ahli parlimen mempunyai satu sikap untuk menghormati kepentingan rakyat dalam negara, tak mengambil kira kepentingan ataupun apa-apa curiga, prejudis mengenai ini. Saya tabik kepada ahli-ahli parlimen pada masa itu, terutama yang bukan Islam, yang tidak pun membahaskan dan tidak menunjukkan penentangan, dan rang undang-undang ini diluluskan tanpa pengundian. Ini adalah satu perkara yang cukup cantik pada masa itu. Dan tahun 1965 Parlimen telah meluluskan satu undang-undang 355 ini yang memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah dalam bidang kuasa jenayahnya, iaitu denda RM1,000 saja dan juga hukuman penjara 6 bulan saja, very very low. Jadi inilah yang diberikan kepada ahli-ahli, kepada Mahkamah Syariah. Saya nak petik beberapa ucapan tokoh-tokoh yang membahaskan rang undang-undang pada tahun 1965, yang mana telah memberikan satu gambaran mengenai rang undang-undang yang dibincangkan ini dan undang-undang yang nak diluluskan. Seorang ahli parlimen, ahli parlimen Pasir Putih, Yang Berhormat Encik Muhammad Asri Muda, dalam ucapannya telah mengajukan satu soalan kepada pihak kerajaan. Dia sebut, Tuan Yang di-Pertua, pengemukaan rang undang-undang yang mengenai Mahkamah Syariah ini pada pandangan saya adalah satu percubaan yang baik dalam langkah awal bagi menyatukan kedudukan perjalanan Mahkamah Syariah di seluruh negara kita. Dalam pada itu, ini soalannya, saya suka meminta jaminan daripada Menteri Yang Berhormat bahawa hak-hak sekatan bagi hukuman yang paling berat di dalam kesalahan jenayah sebagaimana yang tercantum dalam fasa 2 dalam rang undang-undang ini bukanlah sebagai satu hak yang mutlak. Yang saya maksudkan hak yang mutlak iaitu mati yang tidak boleh ataupun tidak boleh dipinda-pinda atau diubah-ubah lagi. Itu soalan kepada Yang Berhormat Menteri pada masa itu. Yang Berhormat Menteri Encik Abdul Rahman Yaakob, menteri yang membawa usul ini, menjawab dalam itu, Tuan Yang di-Pertua, ahli Yang Berhormat daripada Pasir Putih telah menimbulkan satu soalan, iaitu beliau berharap bahawa tingkatan hukum yang tersebut dalam klos 2 dalam rang undang-undang ini tidak merupakan satu tingkatan yang tidak boleh dipinda dan diubah. Dalam menggunakan perkataannya ialah bukan satu undang-undang yang mutlak. Jawapannya, ya, kata menteri itu. Kerana parlimen boleh membuat, parlimen boleh mengubah undang-undang, parlimen boleh meminda undang-undang, parlimen boleh memangsuhkan undang-undang. Itulah jawapannya. Kalau parlimen berfikir di masa akan datang hukuman tersebut di dalam klos itu tidak mencukupi, ianya boleh diubah. This is my point. Ini adalah Ketua jawapan. Baru boleh. Ya. Ketua Baru boleh tanya sikit. Sila. Okey, terima kasih. Terima kasih Ketua Baru. Ketua Baru, saya mengucapkan terima kasih kerana berkongsi sejarah tahun 1965. Saya rasa saya nak tanya satu soalan saja. Kalau kita lihat tahun 65 tu, yang bawa bil itu adalah kerajaan. Walaupun di situ ada wakil daripada PAS, iaitu Datuk Asri Muda, apa ni, yang ketika tu jadi ahli parlimen Seputih, Kota Seputih, Pasir Seputih dekat di Kelantan. Dan saya rasa saya buat assumption masa tu kalau tak timbul lah, kalau orang tak sokong akan jadi, akan ditanam di jirat Cina lah, masa tu lah. Tapi sekarang ini kita lihat dua soalan. Satu soalan,
Kalau masa tu kerajaan boleh bawa, adakah masa tu kerajaan dapat persetujuan daripada majlis raja? Itu pertama. Yang keduanya, kalau kita lihat kepada tahun 65 tu, maknanya kerajaan boleh bawa. Kenapa pada tahun ini kerajaan tak nak bawa? Kenapa serupah bawa? Ha, itu nak tanya. Terima kasih kepada sahabat saya yang terpelajar Sepang. Soalan yang pertama, saya boleh mengesahkan di dalam Dewan ini setelah kajian saya buat bahawa Akta 355 pada tahun 1965 dan juga pada tahun 1984 dipindah lagi 1989 tidak dibawa untuk mendapat perkenan raja. This is my statement. Yang kedua, kenapa pada 1965 kerajaan bawa, kemudian tahun 2016-17 ni PAS bawa? Itu kena tanya kerajaan. Tapi jawapan saya boleh menyatakan bahawa standing order adalah jelas. Kita berpandukan kepada undang-undang dalam parlimen, standing order untuk membuat sesuatu pindaan kepada satu undang-undang ataupun membuat undang-undang baru, dia ada dua cara. Satunya oleh kerajaan. Kerajaan bawa bil. Yang keduanya, Peraturan Mesyuarat 49 very very clear. Any member of parliament boleh membawa apa yang disebut ahli rang undang-undang persendirian, private members bill. So bila ada dua cara, ada dua pintu kita nak masuk, kita masuk pintu A boleh, masuk pintu B. Kita tak boleh kata yang masuk pintu A itu salah ataupun masuk pintu B salah. Jadi dua-duanya betul, asalkan berpandukan kepada peraturan dan juga undang-undang. Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Tan Sri Yang Pertua, itu tahun 1965. Bila selepas 19 tahun kemudian, sebagaimana P. Ramli sebut, 19 tahun kemudian, Akta 355 ini telah dipinda sekali lagi pada tahun 1984. Sebagaimana kita semua maklum, tahun 1965 bidang kuasa jenayah hanya 1,006 bulan. Jadi dirasakan mungkin selepas 19 tahun, dipinda pada tahun 1984. Dibahaskan selama 3 hari, 10, 11, 12 hari bulan Oktober 1984. Pencadang atau pembawa usul pindaan ini, rang undang-undang pindaan ini adalah Timbalan Menteri di JPM pada masa itu, Yang Berhormat Dr. Muhammad Yusof Noor. Penyokongnya adalah Yang Berhormat Datuk Razie Syed Ahmad, iaitu Timbalan Menteri KDN saya rasa, daripada Kanga. Dibahaskan oleh 10 orang ahli parlimen, semuanya juga Muslim. This is what happened in 1984, dengan izin. Pada masa itu, Yang Berhormat, tadi saya sebut ramai yang ada dalam parlimen pada tahun 1965. Saya nak sebut juga tahun 1984 ni. Ni tokoh-tokoh yang cukup-cukup handal dalam parlimen, mewakili rakyat masing-masing. Pada masa itu, di dalam parlimen pada tahun 1984, adanya Yang Berhormat Dr. Chin Man Hin daripada Seremban. Adanya pada masa itu Yang Berhormat Lee Kim Sai, Ulu Selangor. Pada masa itu ada Yang Berhormat Tan Kun Suan, Damansara. Ada pada masa itu Datuk Liu Sip Hon, Shah Alam. Pada masa itu belum lagi Shah Alam ni, Liu Sip Hon. Dan saya nak sebut juga, pada masa itu juga adanya sahabat saya, Dr. Tan Seng Giao daripada Kepong, tahun 1994. Ada juga pada masa itu the late Mr. Karpal Singh yang kita hormati daripada Jelutong. Dan ada pada masa itu yang saya hormati, Yang Berhormat Lim Kit Siang daripada Kota Melaka, sekarang ni Gelang Patah. Semuanya ada tokoh-tokoh. Dia sudah lari. Tapi yang membahaskannya adalah rakan-rakan mereka pada masa itu, ahli parlimen Islam. Tidak pun dibahas oleh ahli parlimen bukan Islam, tidak pun ditentang oleh ahli parlimen Islam. Saya tabik sekali lagi kepada mereka ini yang merupakan tokoh pada masa itu. Alhamdulillah, setelah dibahaskan, Akta 355 ini telah dipinda pada akhir persidangan 12 hari bulan 10 tahun 1984. Bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah telah dinaikkan daripada 1,000 kepada 5,000, penjara daripada 6 bulan kepada 3 tahun,
Hukuman sebat pada tahun 65 tak ada hukuman sebat, diadakan 6 kali sebatan. Itu yang telah dibuat pada tahun 1984. Satu lagi yang Berhormat Tan Sri Yang Di-Pertua, saya nak sebut ini sejarah yang ramai orang tak tahu. Apabila lulus dalam Dewan Parlimen, sebagaimana biasalah, bil ini telah dibawa ke Dewan Negara. Saya nak maklumkan dengan jelas daripada handset yang ada ini, pada 18 bulan 12 tahun 1984, Yang Berhormat Tan Sri, bil ini telah dibawa ke Dewan Negara, yang mana pencadangnya adalah Yang Berhormat Datuk Razie Syed Ahmad, Ahli Parlimen Kangar, Timbalan Menteri Dalam Negeri. Penyokongnya Yang Berhormat Baling, tahu siapa? Yang Berhormat Baling pun tak tahu. Yang Berhormat Datuk Dr. James P. Ongkili, Ahli Parlimen Tuaran yang juga Menteri Kehakiman pada masa itu. Inilah orang yang menyokong pindaan kepada Akta 355 di Dewan Negara. Saya tabik sungguh. Inilah keterbukaan yang ada dalam negara kita dalam konteks keharmonian yang telah diwujudkan selepas kemerdekaan. Tan Sri, terima kasih. Saya juga tertarik apa yang disebut oleh Yang Berhormat Kota Baru berkenaan bagaimana keterbukaan jiwa besar yang telah ditunjukkan oleh pimpinan-pimpinan yang lama, tokoh-tokoh yang lama walaupun dia bukan beragama Islam. Apa pandangan Yang Berhormat seorang ahli parlimen yang rakyatnya ada rakyat Islam dan rakyat bukan Islam? Sepatutnya mereka sama-sama menjaga kepentingan ataupun kehendak rakyat Muslim dalam dan menghormati hasrat rakyat Islam di bawah jagaannya. Jadi apa pandangan Yang Berhormat jika berlaku sebaliknya, sedangkan kita sebagai ahli parlimen yang rakyat orang Islam juga mengundi kita, maka sepatutnya kita juga menghayati dan menghormati inspirasi umat Islam. Apa pandangan Yang Berhormat? Terima kasih kekanda saya Yang Berhormat Rantau Panjang. Yalah, saya rasa pandangan semua orang lah, bukan pandangan saya saja, bahawa kita sebagai wakil rakyat, saya wakil rakyat Kota Baru, saya ada pengundi saya orang bukan Islam. I have to take care of my non-Muslim voters. So, samalah juga dengan rakan-rakan saya daripada yang bukan beragama Islam. Walaupun dalam kawasan parlimen majoriti bukan beragama Islam, there must be a Muslim voters di situ. Keluarganya dan adanya. Dan mereka berhak untuk mendapat hak mereka dari segi mengamalkan agama mereka, hak mereka dari segi agama, tanpa mengorbankan prinsip ahli-ahli parlimen rakan-rakan yang bukan beragama Islam. Mereka boleh memenuhi kehendak dan juga apa yang dimahukan oleh rakyat bukan Islam, sebagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat Marang tadi, bahawa jiwa besar dan juga perkara itu tidak boleh kita kesampingkan. Terima kasih. Boleh mencelah? Ya, silah, silah. Ya, Muhammad Kota Baru, setelah kita mendengar huraian, pembentangan dan Yang Berhormat juga telah menjelaskan, bermakna ada sesuatu yang perlu kita buat kesimpulan. Apa yang berlaku di sebaliknya, yaitu persepsi masyarakat terhadap RUU 355 ini mungkin telah disalah tafsir ataupun digembar-gemburkan dengan yaitu konon-kononnya hukum hudud akan dilaksanakan. Tetapi apabila dibentang tadi, saya jelas lihat tidak pun ada apa-apa unsur-unsur, bahkan hanya untuk strengthen ataupun memperkukuhkan Mahkamah Syariah itu. Jadi apakah pandangan apa ini Yang Berhormat Kota Baru bahwa ramai masyarakat mungkin tersalah tafsir dengan undang-undang yang ada ini dan mereka perlu menyadari akan hakikat yang sebenarnya? Terima kasih. Terima kasih kekanda saya daripada Kinabatangan. Memang itulah kekanda. Sini pun kekanda, sana pun kekanda. Saya lebih muda daripadanya. Ya. Tengok kepala lah. Okey, terima kasih Kinabatangan. Memang dia ada dua perkara di sini. Dalam satu keadaan dia salah faham atau salah faham mengenai Akta 355. Yang keduanya mungkin sengaja tidak mau faham. Ada juga begitu. Kita harap yang ada ramai-ramai ini tak faham lagi. Bila dia faham, mungkin dia boleh menghormati dan juga boleh menerima keadaan itu dan kita boleh sama-sama menyelesaikan perkara ini dengan sebaik mungkin. Yang Berhormat Tan Sri Di-Pertua, saya nak masuk kepada usul yang dibawa pada hari ini
oleh Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Kota Baru. Sebelum beralih kepada topik yang lain, saya tertarik apabila kita merujuk kepada perkara 3.1 Perlembagaan Persekutuan, yang mana yang telah memperuntukkan bahawa Islam adalah merupakan agama persekutuan. Dalam masa yang sama, agama-agama lain boleh diamalkan dalam negara ini dengan aman, dengan damai, di mana-mana saja bahagian persekutuan. Jadi persoalan yang timbulkan ialah seperti ada kekangan dan hambatan kepada Islam itu sendiri untuk diamalkan, dalam keadaan Islam adalah merupakan agama persekutuan. Islam ini sumbernya ialah Al-Quranil Karim. Kalau kita lihat kepada usul ataupun cadangan pindaan kepada Akta 355 ini, ianya adalah bermaksud untuk melaksanakan apa yang terkandung dalam Al-Quranil Karim. Sebagai contoh, cadangan untuk sebat 100 rotan, sebatan syariah. Ianya diambil daripada apa yang dinaskan oleh Allah dalam Al-Quranil Karim. Al-Quran itu adalah kitab suci kepada Islam. Tiba-tiba kita orang Islam nak mengamalkan apa yang termaktub dalam Al-Quranil Karim, ada kekangan, ada hambatan, ada halangan, ada tentangan daripada pihak yang lain. Dalam keadaan agama-agama yang lain, mereka bebas untuk diamalkan secara aman dan damai dalam mana-mana bahagian persekutuan ini. Jadi saya kira ini adalah situasi yang tidak bagus dan tidak baik. Sepatutnya apabila Islam sebagai agama persekutuan, maka diizinkanlah secara bebas, secara selesa, secara harmoni untuk orang-orang Islam mengamalkan apa jua peruntukan perintah dalam Al-Quranil Karim yang menjadi sumber kepada Islam, dan Islam itu adalah agama persekutuan. Jadi apakah Kota Baru bersetuju dengan pandangan saya? Rombin, kalau kita melihat dari segi sejarah yang tua, semasa British, dia membenarkan undang-undang syariah diamalkan oleh orang Islam. Dan inilah kebijaksanaan penjajah ketika itu. Dia tidak mahu ada tentangan daripada orang Islam sendiri bila dia menjajah. Jika orang-orang Islam dihalang untuk mengamalkan undang-undang syariah. Saya bimbang kepada rakan-rakan saya Ali yang berhormat. Jika undang-undang ini dihalang untuk dilaksanakan, masyarakat Islam akan melihat bahawa kita menghalang satu undang-undang yang memberi kebebasan kepada mereka untuk mengamalkan. Dan ini boleh menyebabkan keadaan kestabilan negara kita boleh terancam. Dan boleh menyebabkan golongan ekstremis mengambil kesempatan daripada suasana seperti ini. Dan ini akan menimbulkan keadaan yang tidak sihat dan huru-hara dalam negara. Dan kalau undang-undang ini, dan kalau British bijaksana menjajah pun membenarkan undang-undang ini, setelah negara kita merdeka, kita menghalang undang-undang dilaksanakan. Saya percaya, jika dihalang undang-undang ini, golongan ekstremis akan mengambil kesempatan dalam keadaan ini, menyebabkan keadaan yang huru-hara dalam negara. Terima kasih kepada kedua-dua sahabat saya, Dato' Maloh dan juga Rompin. Dato' Baru. Ya, terima kasih, Tuan Speaker. Saya nak bertanya kepada Dato' Baru, setelah mendengar itu banyak persejarahan yang menjadi bukti bahawa tahap-tahap pemahaman dan kepekaan tentang agama Islam sebagai satu agama rasmi persekutuan begitu tinggi, bukan saja oleh mereka-mereka yang mendraftkan perlembagaan ini pada awal, juga pengamal-pengamal atau pemimpin-pemimpin ketika dulu. Tapi hari ini mungkin sebab kita kefahaman itu menjadi luntur. Mungkin disebabkan oleh kefahaman kita, jati diri budaya kita ataupun bahasa kita begitu kurang, sehingga kita tidak peka, tidak sensitif, tidak memahami dalam konteks-konteks yang mencerminkan kita pelbagai bangsa dan agama. Jadi apakah itu juga contohnya baru-baru ini ada tanggapan tafsiran yang begitu jauh sekali daripada fakta sebenar, menyebabkan kecelaruan. Jadi saya nak tanya pandangan Kota Baru, apakah kefahaman kita selepas 60 tahun merdeka berdepan dengan isu-isu berkaitan dengan agama rasmi persekutuan begitu rendah di kalangan kita, apatah lagi di kalangan pemimpin-pemimpin yang mewakili masyarakat di dalam Dewan Mulia ini? Apa pandangan Kota Baru? Terima kasih. Kota Baru, sikit. Jalan Tok, Bagan Serai. Okey, terima kasih Datuk Neputua, Tan Sri Neputua.
Saya mendengar penjelasan penerangan daripada Kota Baru dengan jelas dan terang, dan sebelah pagi tadi pembentangan daripada Yang Berhormat Marang. Hasil daripada penerangan ini, saya tak nampak ada gangguan ataupun ancaman kepada mana-mana pihak, sama ada orang Islam atau bukan Islam. Jadi saya nak tanya Kota Baru, apakah agaknya yang menjadi kerisauan kepada mana-mana pihak, sama ada kepada orang Islam sendiri? Kerana takkanlah kalau orang Islam dia tak suka mahkamah syariah ni diberikan kuasa naik taraf untuk memperkasakannya. Tambah lagi kalau kita kata kita disebut selain Islam, kitalah seolah-olah juara. Tapi dalam hal ini, kitalah penentang. Dan kepada yang bukan Islam, saya tak nampak apa kerisauan mereka. Kerana jelas yang ini tidak melibatkan orang Islam, orang bukan Islam. Dan tidak ada ancaman kepada orang bukan Islam ataupun kepada agama bukan Islam sendiri pun. Tidak ada ancaman. Jadi apa pandangan Kota Baru? Kota Baru sikit. Terima kasih. Kota Baru. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Kota Baru. Saya mendengar dengan teliti perbahasan Kota Baru. Undang-undang 355 ini sudah begitu lama sebenarnya, lebih 30 tahun. Dan kalau dulunya sangat harmoni dan tidak ada kerisauan dan kebimbangan, malah saya nak tekankan pada zaman sekarang ini setelah begitu lama, banyak juga amalan-amalan dan prinsip-prinsip Islam telah dapat diterima sebenarnya oleh orang-orang yang bukan Islam. Saya nak bagi dua contoh. Yang pertamanya, kewujudan Bank Islam. Sebenarnya prinsip yang ada dalam Bank Islam ni memang banyak disukai oleh orang yang bukan Islam pun. Ramai orang bukan Islam yang menggunakan perkhidmatan dan prinsip-prinsip Bank Islam. Yang kedua, amalan yang kita lihat makin-makin lama disukai ialah berkhatan. Berkhatan ini adalah amalan agama Islam. Sebagai seorang doktor, Tan Sri, saya telah mengkhatankan ramai orang bukan non-Muslim. Dan bukan dia nak masuk Islam. Dia kata kebersihan. Jadi agama ni agama yang bersih, yang baik rupanya. Kalau benda-benda ni boleh diterima setelah begitu lama, saya percaya apa pendapat Kota Baru yang banyak lagi benda-benda lain sebenarnya yang sebenarnya boleh diterima, yang jelas menunjukkan Islam adalah agama yang semua yang baik sekali. Terima kasih. Ya, sikit. Kota Baru. Hakim. Kota Baru sikit, Kota Baru. Hakim. Kalau kita faham dengan RUU 355, sebenarnya apa yang kita nak buat sekarang? Yang kita nak buat adalah menaikkan hukuman yang sedia ada. Bermaknanya, undang-undang yang dah ada sekarang ni dibuat di bawah perkara 74 Perlembagaan Persekutuan. Jadi bila dah dibuat, dia tertakluk kepada pindaan. Kalau ada sebab-sebab yang memerlukan pindaan. Contoh saya bagi. Baru-baru ini kita ada buat satu pindaan Akta Kanun Tanah Negara, menceroboh tanah kerajaan. Daripada 10,000 kita naikkan sehingga 1 juta. Dan kita luluskan. Sekarang ni kita nak cuba, satu lagi contoh saya bagi. Dulu kalau kes curi motosikal, kenderaan, tak ada hukuman yang wajib penjara. Tapi selepas itu dipinda kepada hukuman yang wajib penjara 1 tahun kalau mencuri kenderaan. Dan kalau komponen part dia pun kita curi pun 6 bulan wajib penjara. Jadi kenapa bila kita nak pinda yang dah memang ada, tahun 84 kita dah pinda, hukuman semua dah ada, sehingga hukuman sebat pun ada, kenapa kita nak tentang yang ada sekarang? Itu yang saya tak faham sekarang. Ya? Mana kita nak menaikkan hukuman yang memang sudah setia ada. Kerana banyak keadaan sebab-sebab kenapa kita perlu naikkan. Berlakunya sekarang ni anak-anak tak sah taraf. Dan berlaku juga baby dumping. Yang selalu sebut oleh batu kawan, selalu sebut pasal baby dumping.
daripada Bukit Gelugur pun biasa sebut yang berhormat, pasal baby yang dumping. Yang jadi saya nak beritahu, inilah sebab-sebabnya kerana penzinaan. Ya. Masih, siap. Maka itulah makanya perlunya pindahan ya. Masih, ini. Masih, ya. Masih, masih, masih. Yang berhormat. Yang berhormat. Yang berhormat Kota Baru, dulu yang berhormat. Menurut peraturan mesyuarat dalam mencela ini cuma minta penjelasan kepada perkara yang tidak difahami. Bukan berhuja untuk memberi pendapat kita kepada yang sedang berhuja. Sila Kota Baru. Terima kasih Tan Sri. Saya daripada 6 orang sahabat ahli parlimen yang telah bangkit tadi, saya rasa 4 daripadanya saya bukan soalan. Saya boleh terima pandangannya. Pertamanya daripada Setiu, kemudian Bagan Serai sendiri, Jerantuk dan juga Kota Tinggi memberikan pandangan. Saya amat bersetuju dan masuk sebagai sebahagian daripada ucapan saya. Saya nak respon kepada dua saja. Yang pertama daripada Yang Berhormat Temeluh. Yang Berhormat Temeluh telah quote artikel 3 atau perkara 3 ni yang mengatakan agama Islam adalah agama bagi persekutuan. Tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. That is the beauty of the provision dalam ni. Islam adalah agama persekutuan, tapi agama lain boleh diamalkan dengan aman, damai di mana-mana bahagian. Ada pandangan mengatakan, mentafsirkan, apabila kita melihat kepada wording ataupun perkataan-perkataan dalam peruntukan 3.1 ini, seolah-olahnya Islam agama persekutuan, tapi agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai. Seolah-olah Islam, agama Islam tak boleh diamalkan dengan aman dan damai. Itu ada satu pandangan. Namun demikian, bagi saya rasa itu bukanlah maksud kepada peruntukan ini. Namun demikian, bagi Temeluh, saya nak sebut, saya nak kut dalam jadual ke-9 mengenai senarai 2 butiran 1 ni. Ini satu benda yang penting yang Muhammad Tan Sri. Dalam butiran 1 ni disebut kerajaan negeri boleh mengadakan dan menghukum kesalahan yang dilakukan oleh orang-orang yang menganut agama Islam terhadap rukun-rukun Islam. Kalau kita tafsirkan secara literal, rukun Islam bermaknanya 5 saja. Mengucap, sembahyang, puasa, zakat dan haji. Tetapi dalam perkara ini, saya ingin mengutip keputusan ataupun tafsiran yang dibuat oleh Mahkamah Persekutuan dalam banyak kes yang dirujuk. Maksud rukun Islam di dalam Perlembagaan Jadual 9 ini adalah mengikut perintah agama Islam. Bukannya rukun saja. Rukun itu hanya 5. Perintah itu banyak. Jadi Mahkamah Syariah boleh membuat undang-undang berkaitan dengan apa-apa yang merupakan perintah kepada orang Islam. Oleh sebab itulah, bukan setakat sembahyang puasa saja, khalwat, kemudian yang lain-lain pun ada benda-benda yang mengenai larangan ataupun perintah dalam agama. Yang keduanya daripada Yang Berhormat Rompin mengatakan zaman British dulu diberi kebebasan. Memang kita akui dari segi sejarah. Cumanya pada satu masa yang saya sebutkan tadi, hanya ada satu institusi mahkamah, iaitu dipanggil Mahkamah Balai, Mahkamah Syariah. Tapi pada tahun 1920, British telah mewujudkan 2 sistem. Mahkamah Syariah masih ada, tapi pada masa yang sama adanya Mahkamah Sivil atau Mahkamah Adat. Jadi kebebasan kepada orang Islam untuk melaksanakan undang-undang Islam, perintah agama ini tetap ada. Yang Berhormat Tan Sri. Tan Sri Speaker, kita baru minta laluan. Terima kasih Tan Sri Speaker, terima kasih Kota Baru. Saya nak tanya, oleh kerana ada persoalan dan menjadi polemik ketika kita bicarakan tentang RU 355 ini, ada menyebut bahawasanya dengan kita meluluskan RU 355 ini mewujudkan seolah-olah adanya 2 sistem perundangan di dalam negara kita. Jadi saya minta komen daripada Kota Baru. Terima kasih sahabat saya daripada Bukit Gantang. Soalan yang saya rasa cukup jelas dan juga jawapannya pun cukup jelas. Sebagaimana kita tahu bahawa di dalam negara kita sebelum merdeka dan juga selepas merdeka pun kita sudah ada 2 sistem. Sistem perundangan atau mahkamah, satunya Mahkamah Sivil, satunya Mahkamah Syariah. Ada orang mengatakan seolah-olah tidak berlaku adil
dalam misalnya orang Islam ada perkara yang dia tak boleh buat sedangkan orang bukan Islam boleh buat. Tapi ini kita kena rujuk balik kepada perlembagaan tadi yang merujuk kepada perintah-perintah agama. Dan sebagai orang Islam, saya rasa kita tidak ada pilihan. Sebagaimana ayat Al-Quran yang saya sebutkan di awal-awal ucapan saya tadi, bila Allah dan Rasul menetapkan satu-satu peraturan, so we have no choice. Kita tidak ada pilihan untuk memilih yang lain selagi kita menjadi seorang Islam. Terima kasih. Tuan Sri Speaker, boleh minta? Jumat, Tuan Sri. Ya. Kota Baru, terima kasih. Tuan Sri Speaker, adakah had pembahasan Kota Baru ini supaya kita ada peluang untuk membahas nanti? Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Yang itu bertanya kepada Speaker yang bermata Kota Baru. Jadi bermana bukan penjelasan itu dari Speaker. Kalau saya tetapkan, pada kebiasaannya saya daripada mula tetapkan. Kalau dalam perbahasan lepas itu saya kata, okay, sekarang kita tetapkan, saya akan tetapkan. Sila teruskan. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih. Tan Sri Speaker. Jawapan Tan Sri Speaker itu saya tak berapa faham, minta maaf. Adakah kami akan diberi peluang untuk turut membahas ataupun adakah hari ini hari PAS? Kita istiharkan hari ini hari PAS, PAS bawa usul daripada pagi sampai hari PAN tak ada. Ataupun adakah PAS, maaf, PAS dan UMNO, hari PAS dengan UMNO. Ya, ataupun adakah kami PAN diberi, PAN pergi tidurlah. Adakah kami akan diberi peluang Tan Sri? Pasal kami PAN dengan DAP. Ahli yang berhormat, tolong ahli yang berhormat, yang bersuara, kita tidak nampak siapa bercakap itu, tolong. Ya, ya. Okay. Pasal kami dah bersedia. Kami yang berhormat, saya faham yang berhormat. Ya. Kami dah bersedia. Yang berhormat, dalam apa-apa perbahasan, kita harus mendengar peraturan mesyuarat. Sekarang ini saya sedang mendengar dengan teliti hujah daripada Kota Baru menyokong usul Marang. Jadi kalau sudah sampai masa dia untuk saya kemukakan masalah untuk dibahas dan putuskan, pada ketika itu baru saya menjemput, sekarang saya jemput ahli yang berhormat untuk bahas. Belum sampai pun ke situ yang berhormat. Yang menjadi nanti lo. Baik, terima kasih Tan Sri. Terima kasih atas penjelasan. Nanti lo yang berhormat. Yang menjadi masalah kepada saya, ahli yang berhormat sendiri tidak konsisten dengan pendapat masing-masing. Kadang-kadang kalau saya bagi berucap panjang lebar juga ditanya seperti begitu. Kalau saya hadkan masa kepada 5 minit, mengomplain bahwa tidak cukup masa. Tolong sila. Cik Tan Sri, saya cuba tidak melengahkan masa dengan memberi laluan kepada rakan-rakan kecuali perlu. Terima kasih. Yang Berhormat Tan Sri, saya meneruskan ucapan saya terus kepada usul yang dibawa oleh Yang Berhormat Marang pada hari ini dan sebelum ini dua tarikh yang lepas, iaitu cadangan untuk meminda proviso kepada Seksyen 2 di dalam Akta 355 ini, yang mana Akta 355 ini dalam Seksyen 2 dengan jelas menyebutkan mengenai bidang kuasa jenayah kepada Mahkamah Syariah yang sebelum ini bidang kuasanya tidak boleh dihukum penjara melebihi 3 tahun, tidak boleh denda melebihi 5,000, tidak boleh sebatan melebihi 6 kali. Itu peruntukan. Jadi yang nak dipindahnya adalah daripada 3 tahun kepada 30 tahun. Saya akan bagikan rasionalnya selepas ini. Daripada RM5,000 kepada RM100,000. Daripada 6 kali sebatan kepada 100 kali sebatan yang dilaksanakan secara sebatan syariah. Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua, saya nak teruskan. Pindaan terakhir Akta 355 ini adalah pada tahun 1984. Sekarang ini kita berada dalam tahun 2017. Bermakna Akta 355 ini sudah 33 tahun tidak dipindah. Yang 3 tahun 5,600 sudah 33 tahun tidak dipindah. Oleh sebab itulah ahli parlimen Marang ni bukan PAS ni. Ni ahli parlimen Marang sebagai ahli parlimen pembangkang pula. Ni hari ni pun bukan hari PAS.
Sebab tu saya bagi celahan dan saya pun mengatakan salam Parlimen Malaysia, bukan salam PAS. Tak ada. Jadi Yang Berhormat Tan Sri, 33 tahun sudah tidak dipinda, sudah tentulah undang-undang itu kalau dalam bahasa yang agak kasar dipanggil undang-undang lapuk, undang-undang yang sudah lama, yang tidak lagi sesuai dengan keadaan semasa. Apatah lagi semasa dibentang tahun 1965, kerajaan sendiri mengatakan bahawa undang-undang ini boleh dipinda mengikut keperluan masa dan juga keadaan. Baik, kenapa 30 tahun? Kenapa 30 tahun? Ramai orang bertanya, kenapa kita mencadangkan 30 tahun? Kalau ahli-ahli yang berhormat ingat, pada masa awalnya, iaitu pada bulan 5 tahun 2016, Yang Berhormat Marang mencadangkan satu pindaan, iaitu hukuman 3 tahun 5,600 tahun ini digantikan dengan apa-apa hukuman mengikut hukum syarak, kecuali hukuman mati. Itu kalau kita ingat lagi. Kemudian pada 24/11 dipinda, menjadikan sebagaimana sekarang ini, diletakkan 30 tahun ganti 3 tahun, 100 ribu ganti 5 ribu, dan 100 rotan syariah ganti 6 rotan. Saya nak sebutkan bahawa berdasarkan kepada satu perundangan, iaitu Criminal Justice Act 1953, Akta Keadilan Jenayah 1953, yang telah dibuat pindaan oleh Parlimen Malaysia pada 2007, telah mendefinisikan penjara seumur hidup, life imprisonment, kepada 30 tahun. Sebelum itu dikira 20 tahun. Sekarang ini maksud penjara seumur hidup iaitu hukuman yang paling tinggi sebelum hukuman mati. Penjara seumur hidup adalah 30 tahun. Jadi saya percaya Yang Berhormat Marang telah mengambil definisi ini. Asalnya dia kata kecuali hukuman mati, maknanya the maximum is life imprisonment. So sekarang ni pindaan yang terkini 30 tahun. Sebagaimana tafsiran yang dibuat oleh Akta Keadilan Jenayah 1953. Oh, kenapa 30 tahun? Itu terlalu tinggi dan sebagainya. Saya nak menyatakan bahawa Akta 35 yang pinda kepada 30 tahun ini memberikan maksimum 30 tahun. Terpulanglah kepada negeri-negeri apabila dia enact, dia membuat undang-undang di peringkat negeri, dia nak ambil 10 tahun ke 20 tahun kan, asalkan tidak melebihi 30 tahun. This is a blanket provision. Terpulang kepada negeri-negeri untuk mengambil ini maksimum. Dan satu perkara yang bukan asing, bukan pelik, 30 tahun penjara ini, kalau kita melihat di dalam penal code, dalam kanun keseksaan, dalam section 377B, sumbang mahram ataupun incest, hukuman dia antara 10 tahun minima kepada 30 tahun. Sudah ada dalam perundangan kita, bukan satu yang baru. Begitu juga dalam section 377CA, perhubungan seks dengan objek, itu dalam kanun keseksaan, hukumannya minimum 5 tahun, maksimum 30 tahun. Jadi apa peliknya 30 tahun untuk kita cadangkan bagi Akta 355 ini? Yang keduanya, maksimum RM100,000. Rasional ataupun dia punya munasabahnya ialah RM100,000 adalah maksimum juga untuk semua jenis kesalahan yang akan dibuat oleh negeri, kesalahan kecil ke kesalahan besar ke. Sudah tentulah kesalahan kecil dia tak ambil lah RM100,000. Kesalahan yang besar dia akan ambil RM100,000. Itu undang-undang ni memberikan maksimum kepada Badan Perundangan Negeri untuk buat undang-undang, not exceeding 100,000 dengan izin. Begitu juga dengan rotan. Rotannya 100 kali rotan sebatan yang dilaksanakan secara sebatan syariah. Bunyinya sebagaimana Yang Berhormat Marang sebut tadi, bunyinya 100, tapi pelaksanaannya 100 rotan itu adalah lighter than one civil stroke ataupun satu rotan civil. Ya, saya jadi majistret, saya pernah pergi tengok dulu di penjara, kena rotan, terkencing, terberak dan sebagainya, satu rotan saja. Tapi syariah banyak ditayangkan sekarang ni, apa yang dilaksanakan di mahkamah syariah Tawau, pelaksanaannya banyak dalam video-video di viral. Itulah cara sebatan syariah yang kita nak buat, yang mana disebut oleh Yang Berhormat Marang tadi, dia kita ada peraturan mengenai hukuman sebat ini. Rotannya ada ukurannya, iaitu
panjang tidak lebih 1.22 meter, tebalnya tidak lebih 1.25 diameter, tak lebih 1.25 meter. Sebatannya tak boleh kena tempat-tempat tertentu. Sebatan dengan kekuatan sederhana. Tukar sebat tak boleh angkat tangan melebihi kepala. Dia lebih kurang lagi daripada public caning di sekolah. Dan kesannya tidak boleh sehingga melukakan kulit pesalah. Manakala untuk sebatan sivil tu kita semua tahulah macam mana kesan dan sebagainya. Jadi itu rasional kenapa kita mencadangkan perkara ini. Okey, satu perkara lagi yang berhormat Tan Sri. Saya dah banyak nak menurun dah saya. Banyak lagi. Dalam give me about 10 minutes. Tak. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Kota Baru. Oleh kerana kita melihat bagaimana anak kita yang keluar daripada graduate daripada UIA ataupun graduate daripada Universiti Melayu, apabila mereka bekerja sebagai magistrat mahkamah yang paling rendah dalam mahkamah sivil, bidang kuasa yang ada kepada mereka itu ialah 5, 10, 12. Sedangkan bidang kuasa yang ada kepada ketua hakim syara'i yang sekarang ini diketuai oleh Tan Sri Ibrahim Lembut yang arif, yang gajinya juga kita lihat gajinya mungkin bertaraf terus sebagainya. Sedangkan anak kita yang bekerja sebagai magistrat ni gajinya mungkin dalam grade 44, mungkin gaji 41, mungkin gajinya dalam lingkungan RM3,000 saja. Bidang kuasa dia lebih tinggi daripada bidang kuasa ketua hakim syara'i yang hanya setakat 3, 5, 6. Sedangkan kuasa magistrat pula ialah 5, 10, 12. Minta apa penghuraian daripada Kota Baru. Terima kasih. Kota Baru bagian mencelah satu. Kota Baru sikit. Kota Baru. Baca. Terima kasih kepada YB Kota Baru. Tan Sri Yang di-Pertua. YB Kota Baru, Baru tadi sebut pindaan pada tahun 1984 tiada halangan oleh MP-MP bukan Islam termasuk mantan pemimpin MCA seperti Tan Sri Lee Kim Sai. Sedangkan YB bahawa senario berlainan sekarang, ketika itu tak ada elemen hudud yang dibangkitkan. Kini enactment kesalahan syariah negeri Terengganu 2003 dan enactment kesalahan syariah Kelantan pindaan 2015 yang tersurat perkataan hukum hudud seperti diwartakan sedang menanti Dewan ini meluluskan pindaan RU 355 untuk membolehkan negeri-negeri ini melaksanakan enactment ini yang termasuk kesalahan mempunyai perkataan hudud dalam enactment Terengganu dan Kelantan. Inilah yang merupakan pertikaian dan kebimbangan masyarakat bukan Islam. Lantaran masyarakat beranggapan ianya tidak mengikut perlembagaan persekutuan. Yang masyarakat bukan Islam membangkang ini bukan Akta 355 yang telah lama dilulus dan pindaannya pada tahun 84 dan 89. Tetapi pindaan yang hendak dibawa oleh YB Marang didapati mempunyai elemen hukuman terlalu tinggi termasuk penjara 30 tahun. Tolong beri penjelasan. Sekian, terima kasih. Ketua Baru, bacut sikit. Terima kasih Tan Sri. Kalau boleh yang berhormat kurangkan penjelasan itu kalau apa poin yang telah disebut oleh yang lain sudah dibuat. Sila, kalau boleh ini penghabisan. Sila. Terima kasih Tan Sri Pengerusi Kota Baru. Daripada penjelasan Kota Baru, kita cuma nak meminda yang telah dibuat daripada tahun 65 dan seterusnya sehingga 80 lebih. Tiga pasal. Soalannya ialah masyarakat di luar menganggapkan seperti mana kata apa nama kata di Tebrau, apa pandangan Kota Baru di luar menganggapkan seolah-olah nak buat hukum hudud, potong tangan dan sebagainya. Tolong beri penjelasan yang lebih jelas supaya kekeliruan yang didapati oleh masyarakat luar ini dapat diperjelaskan. Terima kasih. Tan Sri.
Tan Sri, simple. Saya terpaksa hadkan menghormati Tan Sri. Saya jawab dulu. Yang pertamanya daripada siapa tadi? Tebrau. Terima kasih, Tebrau. Pertamanya saya nak sebutkan dan juga Yang Berhormat Marang juga dengan jelas menyebutkan bahawa pindaan Akta 355 ini tidak ada kena-mengena langsung dengan hudud. Termasuklah yang dikatakan inekmen hudud di Kelantan Terengganu, tidak ada hukuman, tidak ada kaitan langsung. Walaupun ada 100 rotan misalnya. Okey, 100 rotan ini adalah satu hukuman yang diperuntukkan oleh Quran, oleh Islam. Dan dalam negara kita ini bukan ini satu saja yang dibuat undang-undang berdasarkan Islam. Sebagaimana bahagian serai sebut tadi, undang-undang perbankan Islam diterima. Banyak lagi lah yang Islam diterima. Bukan ini saja. Jadi walaupun ini berdasarkan kepada Islam, ianya tetap bukan untuk pelaksanaan hudud. Kerana hudud ni dia ada ciri-ciri dia, ciri-ciri yang boleh dikenakan hukuman hudud. Lagi pun Yang Berhormat, saya nak sebutkan, whether it is hudud or not, sama ada ianya hudud ataupun tidak, it got nothing to do dengan orang bukan Islam. Nothing to be worried about. Tak perlu ni. Dalam enactment Kanun Jenayah Syariah Kelantan, Section 2 dengan jelas disebut, expressly stated, bahawa enactment ini tidak terpakai kepada orang bukan Islam. Full stop. Tidak terpakai. It's not applicable to non-Muslim. So kalau pun itu hudud, you got nothing to worry about. Tak, not applicable to non-Muslim. Sekejap. Yang keduanya, saya rasa saya jawab sekali lah tu dengan last lah. Ni Tan Sri dah nak suruh. Jangan last lagi, bacok belakang ni. Saya membaca huraian yang kita dapat di atas meja ni. Dalam rang undang-undang ini bertujuan untuk meminda Akta Mahkamah Syariah, iaitu bidang kuasa jenayah, dengan objektifnya untuk meningkatkan bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah. Dan peningkatan bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah ini juga selaras dengan langkah untuk menambah baik pentadbiran Mahkamah Syariah. Saya nak tanya dengan Kota Baru, adakah kerana penentangan-penentangan dan juga maklumat yang mereka terima ini, seperti yang Kota Baru sebut, terangkan secara detail, jelas, adakah mereka ini tidak mendapat maklumat yang betul, maka akhirnya berlakunya penentangan dan juga suara-suara yang rasanya tidak setuju berkaitan dengan RU ini? Apa pandangan Kota Baru? Terima kasih Tuan Sri, terima kasih Kota Baru. Okay. Saya sikit lagi saya nak sentuh. Rata-rata tadi melihat apabila kita membaca cadangan atau perpindaan kepada Akta 355 ini ialah meletakkan 100 kali sebatan, 30 tahun penjara, RM100,000 denda, maka itu dianggap suatu hukuman yang terlalu tinggi. Sedangkan baru saja beberapa hari kita bincang di Dewan Yang Mulia ini tentang Akta Keganasan Seksual Kanak-kanak. Yang dibincang situ cadangan hukuman ada yang 25 tahun, 30 tahun. Kenapa pada waktu itu, sewaktu 25 tahun, 30 tahun untuk Akta Keganasan Seksual ini tidak dilihat terlalu tinggi hukumannya? Apabila dibincang pada pindaan Akta 355, oh dilihat itu terlalu tinggi. Apakah akta lain tak tinggi? Maka oleh kerana ini Akta 355 yang berkait dengan Muslim, maka dilihat tinggi. Jadi saya kira ini suatu pandangan yang perlu diberikan penjelasan. Kota Baru sikit, Kota Baru. Okay. Bacuk Kota belakang. Bacuk. Terima kasih Tuan Seri Speaker, terima kasih Kota Baru. Ada yang berpandangan dia boleh menerima pindaan ini dalam bab sebatan syariah 100 rotan, tetapi tidak boleh menerima 30 tahun penjara dan RM100,000 denda. Sehingga ada yang bercakap, dan saya sebenarnya menunggu soalan daripada yang bercakap itu, tetapi oleh kerana mereka tak bertanya, saya bertanya bagi pihak mereka. Ada mengatakan kalau diluluskan pindaan ini nanti, maka mengajar tanpa tauliah pun akan didenda sampai RM100,000 ataupun 30 tahun penjara. Jadi macam mana kita nak menjawab kepada orang yang tak faham, tak jelas ataupun pura-pura tak faham ini? Minta komen Kota Baru. Terima kasih. Saya nak jawab dulu. Pertamanya yang saya rasa Bukit Gantang dengan Sekijang itu lebih kurang sama. Saya nak sebut memanglah sebagaimana Bukit Gantang sebut, saya pernah jadi magistrate tahun 1986 sebagai contoh. Saya magistrate baru keluar universiti, gaji pada masa itu RM1,060. 1060.
kuasa saya sebagai magistrate ialah boleh menghukum 5 tahun penjara, 10,000 denda dan 12 kali watan. Jiran saya yang merupakan ketua hakim syar'i yang sudah ada pengalaman 30 tahun lebih sebagai hakim, ketua hakim syar'i di mahkamah syariah, sudah umur pencen disambung kontraknya, kuasanya hanya 3 tahun 5,000 6 watan. Itu nak tengok banding jauhnya. Mahkamah Magistrate, the lowest court in the civil system, lebih tinggi daripada mahkamah tinggi syariah. Inilah kedudukannya yang kita nak pertingkatkan kedudukan ini. Dan saya pernah bergurau kepada Datuk ini yang masih lagi ketua hakim syar'i di satu tempat. Saya kata, kalaulah Akta 355 tidak dipindah, ditakdirkan cucu Datuk ni keluar universiti jadi magistrate, cucu Datuk mempunyai bidang kuasa lebih tinggi lagi daripada Datuk sebagai ketua hakim syar'i. That is the position of mahkamah syariah yang kita nak pertingkatkan sedikit. Dan bila kita pertingkatkan sebagaimana cadangan Marang ini pun, dia hanyalah sama dengan mahkamah session saja. Mahkamah session tak sampai kepada mahkamah tinggi, tak boleh jatuh hukum mati. Jadi saya rasa itu keadaan. Maaf tu bro, saya rasa saya nak habiskan. Minta maaf. Nanti saya nak habiskan dulu. Baru. Jadi yang ni pasal saya rasa bersalah dengan yang Muhammad Tansri. Okey. Poin saya yang hampir akhir. Sebelum tu minta lengkung sekejap. Saya nak sebutkan juga, ini orang silap faham. Mengenai dia kata kalau Akta 355 yang kita bahaskan ini diluluskan, dia menjadi automatik kepada enactment-enactment negeri yang ada ni, automatik menjadi 30 tahun, menjadi 100,000, menjadi 100,000, menjadi 100 rotan, menjadi 30. Tak begitu. Sebenarnya Akta 355 sebagai mana saya sebut tadi adalah akta di peringkat parlimen yang memberikan kebenaran kepada Dewan Undangan Negeri membuat enactment-enactmentnya dengan hukuman kesalahan jenayah syariah itu tak lebih daripada ini. Dia tidak automatic, it is optional. Sebagai contoh, kalau kerajaan negeri Pulau Pinang tidak berhasrat untuk adopt, kalau sekiranya Akta 355 diluluskan, itu tidak apa, boleh guna 356, 3 tahun 5,000 naratan. Kerajaan Sarawak tidak mau mengambil hasil daripada pindahan ini, tidak apa, tidak jadi wajib. Itu adalah optional semata-mata, tidak jadi wajib. Ketua Baru. Terima kasih Ketua Baru. Terima kasih Tan Sri Ketua. Pindaan Seksyen 2 Akta 355 ini sangat jelas untuk memperkukuhkan kedudukan Mahkamah Syariah kita. Sejarah telah pun membuktikan beberapa kali pindaan telah dibuat di Dewan Yang Mulia ini. Dan suasana ia dilakukan cukup harmoni yang juga mendapat sokongan pelbagai pihak. Saya percaya jika kita meletakkan semangat yang sama, begitu mudah untuk kita selesaikan apa yang sedang kita bawa ini. Cuma saya nak tanya pandangan Kota Baru. Saya yakin dengan akta ini malah tidak sekali-kali bergoyang dengan apa yang nak dibawa ini. Cuma saya tanya pandangan Kota Baru dari segi kepakaran. Apa pandangan Kota Baru? Kepakaran untuk melaksanakannya. Terima kasih. Okey, YB Kota Baru. Terima kasih. Boleh pergi laluan. Okey. YB Kota Baru, saya minta penjelasan. Ini memang dari segi undang-undang, adakah pindaan ini tidak sesuai kerana ia akan menentang itu Perlembagaan Persekutuan, khususnya itu artikel 8 yang menyatakan semua rakyat adalah sama rata dari sisi undang-undang. Terima kasih. Terima kasih. Tamanya Lenggong yang bertanya mengenai kepakaran. Terima kasih. Itu soalan yang mungkin boleh memberi penjelasan. Sebenarnya, Yang Berhormat Tan Sri Yang Tua, di negeri-negeri seluruh Malaysia ni, di semua penjara-penjara di negeri-negeri seluruh Malaysia ni sudah ada tempat pelaksanaan hukuman sebat untuk syariah. Sudah ada. Tukang sebat dah ada, tempat sebat dah ada, orang yang nak disebat pun sudah ada. Sudah dilaksanakan. Tak ada masalah dah. Kepakaran itu tetap ada.
Jadi yang denda ni tak perlu kebakaran rotan. Memang jelas. Jadi yang nak di sana bilangannya daripada 6 kepada maksimum 100. Terima kasih. Yang keduanya saya berminat dengan Alok Gajah artikel 8 equality before the law kan. Itu kesamarataan. Sebagaimana yang kita sebut tadi, banyak tafsiran menunjukkan bahawa kita tidak boleh membuat perbandingan antara satu-satu kepercayaan dengan kepercayaan yang lain. Sebagai contohnya, kalau orang Islam, dia ada undang-undang Islam yang dia perlu patuhi. Bila dia jadi orang Islam, dia kena patuh kepada undang-undang tanpa boleh dipersoalkan. Misalnya dia wajib puasa dan sebagainya, dia tak boleh kata, oh that's my right whether I want to fast or not, tak boleh. Ya, begitu juga undang-undang lain. Dan inilah dalam konsep undang-undangnya dia panggil, yang saya pernah baca lah, positive discrimination. Dia discrimination tapi positif kepada orang Islam. Kalau you sebagai orang Islam, you tak ambil benda, you anggap sebagai satu yang misal kata you nak minta supaya senang-senang nak murtad, itu tak boleh. Sebab walaupun itu kebebasan ada, tapi sebagai orang Islam kebebasan itu perlu dihadkan di situ. Terima kasih. Saya dah akhir dah yang Berhormat Tan Sri. Tujuan Akta 355 dipindah adalah tidak lain dan tidak bukan sebagaimana Marang sebut. Pertamanya untuk mendidik, to educate. Yang keduanya untuk mencegah, to prevent. Yang ketiganya untuk memulihkan, to rehabilitate. Di kalangan orang Islam saja. Bila orang Islam baik, mungkin orang bukan Islam pun selamat juga. Jadi kita we concern about Muslim only. Dan yang kita lihat sekarang ni lah, walaupun mungkin orang ni, saya nak sebut beberapa contoh yang ada di Kelantan. Saya di negeri Kelantan. Kota Baru. Boleh menyohal satu. Sekejap, saya nak landing ini dulu. Sekejap, nampang. Di Kelantan, saya ambil contoh arak. Dalam kes ni kita nak bincang arak. Dalam enactment negeri-negeri ada kesalahan minum arak. Dalam Islam minum arak kena sebat 40 rotan. Di Kelantan, apabila PAS menjadi kerajaan sejak tahun 90, kita tidak pernah mengharamkan arak kepada orang bukan Islam. Malahan penjualan arak ini disusun dengan lebih. Saya pernah jadi esko kerajaan tempatan yang menentukan pengeluaran lesen kepada kedai-kedai arak ini. Saya boleh tunjuk di mana kalau siapa nak minum arak di Kota Baru. Tapi saya tak pergilah, saya boleh tunjuk sajalah. Nak menunjukkan walaupun ada Akta 355, jangan anggap bila dipindah Akta 355 ni orang bukan Islam dah tak boleh minum arak. Tidak. Tak pernah satu orang pun orang bukan Islam yang minum arak dihadapkan ke mahkamah syariah untuk dihukum dan sebagainya. Yang ada mungkin memandu dalam keadaan mabuk, itu adalah. Itu lain cerita. Ni dalam ni. Jadi nak menunjukkan. Begitu juga satu lagi contoh yang Berhormat Tan Sri, rumah ibadat orang bukan Islam. Kelantan walaupun diperintah oleh PAS, Tok Guni Aziz sekarang ni pun menteri besar yang menggantikannya. Kita membenarkan orang bukan Islam untuk membina rumah-rumah ibadat di dalam kawasan mereka tanpa sekatan. Di Kelantan ada sleeping Buddha, standing Buddha, sitting Buddha, kuil Hindu. Kuil orang penganut agama Hindu di tengah-tengah bandar Kota Baru dibenarkan. Church, gereja Kristian di hadapan pejabat Menteri Besar Kelantan. Itu maknanya kebebasan orang bukan Islam amat dijamin oleh apa-apa perundangan, termasuklah jika sekiranya kita meluluskan Akta 355 ini. Dengan kata-kata itu, saya rasa saya sekali lagi memohon maaf kalau ada apa-apa kesalahan, kesilapan dan sebagainya. Itulah pandangan saya. Saya dengan ini menyokong usul yang dibawa oleh Marang. Terima kasih.